Astaghfirullahaladzim. La hawla wa la quwwata illa billah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidil mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum amma ba'du. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Yang dimuliakan Tuan Imam, barisan pegawai dan ahli kuasa, para ustaz, tuan-tuan guru, tuan-tuan hadirin muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, pertamanya kita merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kurnianya, dengan izinnya, pagi ini dapat lagi kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Ta'ala memberikan kelapangan masa bagi kita dapat duduk dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat rahmat, keberkatan, keampunan dan dikira sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan sekalian, sesungguhnya hidup ini ialah merupakan kehidupan yang penuh ujian. Dan kita ingat bahawa sesungguhnya dalam menghadapi ujian hidup, maka kita letakkan pergantungan harapan kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita sentiasa dalam kebinasaan. An-nasu halikuna illal alimun wa alimuna halikuna illal amilun wa amiluna halikuna illal muhlisun. Sesungguhnya manusia ini binasa melainkan dia berilmu, dan orang yang berilmu juga binasa melainkan dia beramal, dan orang yang beramal juga binasa melainkan dia muhlisun, dia mengikhlaskan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya mengajak diri saya dan tuan sekalian, marilah sama-sama kita ikhlaskan hati. Mudah-mudahan pertemuan kita ada manfaatnya. Tuan sekalian, kita sedar bahawa beralih waktu, berganti tahun menunjukkan bahawa semakin hampir tarikh dan waktu itu kita kembali menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam hidup sebagai seorang insan, seorang manusia, bagaimana kita bermula bukan menjadi penting, tetapi bagaimana kita mengakhiri perjalanan hidup kita. Sebab itu dalam doa yang selalu kita doa, minta Allah Ta'ala jadikan penghujung hidup kita, mati kita dalam keadaan husnul khatimah, penyudah yang baik. Sebab itu kalau kita menenung dalam konteks insan, manusia, kita tahu Allah Ta'ala boleh memuliakan kita dan juga Allah boleh juga menghinakan kita. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radatnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus solihat. Jadi kalau tengok dalam ayat ini jelas, selalu kita ulang-ulang sebagai peringatan untuk kita bahawa sesungguhnya antara dua jenis ataupun dua kelompok manusia yang Allah tak akan jatuhkan martabat nilai mereka, iaitu yang pertama orang beriman yang mengaku bahawa dalam hidup ini tidak ada Tuhan melainkan Allah dan meletakkan keyakinan pergantungan yang Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan yang keduanya adalah orang yang bukan sekadar mengaku beriman, tetapi dia menyusuri nilai-nilai kehidupannya, ruang kesempatan umur yang ada dengan melakukan amal-amal soleh. Sebab itulah paling tidak kita kena lalui 3 tahap. Tahap pertama, jadilah orang soleh. Orang soleh apa tuan? Orang yang sentiasa suka dan melakukan perkara-perkara untuk membentuk diri dan jiwa dan hatinya dekat dengan Allah Ta'ala. Dan kita kena sedar dalam hidup yang sesingkat ini, sesungguhnya bukan penyakit-penyakit yang zahir menyebabkan kita akan menjadi penghuni neraka, tetapi sebenarnya penyakit yang melibatkan dalaman kita. Betul Allah sebut, walaqad azra'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Bila hati itu tak boleh mengerti, tak boleh memahami, tak boleh merasai kewujudan kita sebagai hamba Ta'ala. Kena ada rasa diri kita untuk jadi orang yang sentiasa tunduk dan patuh bagi melaksanakan segala perintah Allah Ta'ala. Nak jadi orang soleh ni mesti bermula ibda' li nafsi. Tahap yang kedua tertingkatkan sikit. Bila kita dah jadi orang baik, boleh melakukan kebaikan, kita ajak orang lain pula jadi orang muslih, bimbing, bentuk lingkungan orang baik. Dan kalau kita dah berjaya tahap yang kedua, kita tingkatkan lagi yang lebih global, yang lebih besar lagi, itu jadi golongan musallih, iaitu membina gagasan, membina satu ruang
bagaimana untuk membentuk rangkaian sehingga meletakkan Islam ya'lu wala yu'ali. Tidak ada sesuatu yang boleh menandingi kehebatan ketinggian agama kita ni, Islam sebagai agama yang boleh menaungi seluruh kehidupan manusia, sama ada keselamatan dunia maupun keselamatan akhirat. Kalau kita dapat rasa kehebatan kita sebagai insan, sebagai manusia yang Allah pilih, bukan sekadar jadi orang soleh, mampu melakukan sebagai orang yang boleh membentuk, membimbing manusia, yang kita tahu peranan sebagai seorang Muslim ada 4 prinsip asas. Kita kena faham, kita kena dalami, kita kena hayati. Yang pertama, bagaimana kita membentuk jiwa, hati kita, lingkungan kita, seluruh hidup kita menjadi orang yang berada dalam akidah yang benar. Ini kekuatan yang Nabi bawa kepada para sahabat sehingga mereka menjadi manusia hebat. Yang kedua, kita kena letakkan jiwa dan hati kita, keseronokan kita melaksanakan ibadah yang betul. Bagaimana melaksanakan cara yang ditunjukkan, mutaba'atin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, tuan-tuan, kita kena bentuk nilai mulia, mempamerkan nilai akhlak yang baik sebagai contoh teladan yang boleh mendorong orang lain untuk tengok kebaikan yang ada pada agama dan yang kita bawa ni. Dan yang ketiga, yang keempat, tuan, ialah ni yang paling besar peranan tanggungjawab kita, menyambung risalah, iaitu membawa ni obor dakwah, mengajak manusia, membentuk jiwa dan hati manusia dan menabur bakti kepada manusia dalam bentuk apa keadaan sekalipun, sama ada dakwah bil hal atau dakwah khusus yang bagaimana diajar dibentuk. Sebab itu tentu sekali kalau kita dapat membuat 4 gagasan utama ni, maka tengok Islam akan terus melata di bumi. Tapi kalaulah manusia hanya memikirkan tentang diri dia lupa peranan lingkungan dia lupa peranan membentuk jiwa dan masyarakat sehingga membangunkan negara dan ummah. Dan kalau ini berlaku, tuan, ialah akan menyebabkan kita akan jadi umat yang rendah nilainya. Sebab itulah tengok bagaimana yang perlu kita ingat dalam hidup yang kita lalui ini, ada beberapa perkara lah. Sebab itu saya pagi ni insya-Allah nak mengajak tuan-tuan lihat bagaimana pandangan ataupun apa yang diperkatakan oleh Syekh Al-Mutawalli Sya'rawi dalam menentukan nilai hidup kita dan hubungan kita dengan dunia dan akhirat. Bila sebut tentang dunia dan akhirat, tuan, ialah 2 benda yang memang kita akan lalui. Sekarang kita berada kat dunia. Betul, orang para Arab murid kepada Abu Hasan Al-Basri pernah menanya kepada beliau, wahai Syekh, wahai tuan guru kami, wahai imam kami, apakah pandangan tuan yang boleh tuan bagi tahu tentang kebaikan kelebihan dibandingkan di antara dunia dan akhirat. Jadi Syekh Al-Mutawalli Syekh Abu Hasan Al-Basri, tuan, dia mengatakan bahawa sesungguhnya sesuatu yang sangat sukar untuk kubandingkan antara dunia dan akhirat, sebab dia sangat berbeza. Kenapa? Hasan Al-Basri mengatakan bahawa sungguhnya dunia ini bermula dengan tangisan, diselangi dengan tangisan dan diakhiri dengan tangisan. Jadi tidak ada suatu yang benda yang menyeronokkan. Maksudnya apa, tuan? Bila kita lahir saja memang kita menangis, dan di celah kesusahan ujian yang Allah berikan kepada kita, manusia menangis. Tapi di penghujung, ketika kalau kita kembali sebagai orang tidak beriman ataupun lingkungan orang yang menyaksikan kematian kita, tentu akan berlaku juga tangisan. Mana dunia ialah tempat di mana kita sentiasa diuji dengan ujian. Kalau kita tidak membetulkan hati dan hidup kita, maka kita akan mendapat kerugian kehidupan dunia ini. Berbeza dengan akhirat, di mana Hasan Al-Basri mengatakan bahawa akhirat itu yang suatu benda yang bermula dengan keseronokan dan kebahagiaan senyuman, dan tidak ada sesuatu yang boleh dibandingkan keseronokan, kehebatan senyuman yang ada di dunia. Nak membandingkan antara dunia dan akhirat adalah satu benda yang sangat sukar dan payah. Sebab itu, tuan-tuan, Al-Mutawalli Sya'rawi menjelaskan di antara perkara yang boleh kita mengambil intipati dalam menentukan nilai hidup kita dunia, sehingga dia membandingkan serendah-rendah nikmat atau serendah-rendah rezeki yang Allah kurniakan kepada kita di waktu Allah Ta'ala berikan kehidupan, ialah nikmat dunia. Maknanya kalau dibandingkan nikmat dunia ni lah nikmat yang paling rendah dibandingkan pandangan Al-Mutawalli Sya'rawi. Kenapa, tuan? Sebab dia melihat bandingan orang yang beriman, orang yang hatinya, pergantungannya, harapannya, matlamatnya dia nampak akhirat, dia nampak dunia ni kecil. Sebab tu kalau kita pegang akhirat, kita utamakan akhirat, insya-Allah dunia akan bersama. Tapi kalau kita mengambil dunia, tinggalkan akhirat, maka dua-duanya akan hilang. Ini membandingkan betapa manusia
kadang-kadang menjadi satu matlamat kehidupan mereka, sehingga Allah mencabut keberkatan hidup, nilai dunia, sebagaimana dalam hadis di mana baginda Nabi mengatakan, iza azzamat ummatid dunya yuzi'at min nabatul Islam. Apabila umatku mengagung dan membesarkan dunia, Allah Subhanahu wa taala akan merentak kehebatan Islam dari hati dan dada mereka. Maksudnya apa tuan? Bila kita menyedari hidup dunia ni satu benda yang diperlukan. Betul Allah sebut, fa iza qudiyatis shalah fantashir fil ardh. Fantashir mana bertebaranlah, wazkurullaha katsiran, fantashir fil ardh wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bagaimana tuan, bila kita selesai menunaikan hak kita dengan Allah Taala, maka fantashir, bertebaranlah, mana carilah rezeki, wazkurullah, tapi dalam keadaan kita mencari rezeki Allah, kurnia Allah Taala tu, wazkurullah, kena ingat Allah banyak-banyak. Maksudnya pun tuan, dalam kita mendapat nikmat rezeki yang ada, maka kita tahu sempadan bagaimana meletakkan nilai setiap yang kita miliki, dari mana kita dapat, ke mana kita belanjakan, pastikan sumbernya, bahannya dan segala apa yang kita miliki dalam garisan yang betul, sempadan betul, yang halalnya halal, yang haramnya haram. Sebab tu orang yang jaga agama tuan, dalam dirinya ada agama, dia akan mengawal menjadi pagar. Sebab tu kita tengok orang yang jiwanya ada keimanan, keyakinan, pergantungan pada Allah yang hebat, maka dengan sendiri tak akan terlibat dengan perkara-perkara yang boleh merosakkan nilai hidup dia. Sini akan melahirkan akhlak pribadi yang mulia. Lepas tu Al-Mutawalli mengatakan rezeki atau nikmat yang paling rendah ialah bagaimana kita memiliki dunia. Tapi tentu kita kena cari, sebab Allah perintahkan wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Maka ambillah kurnia Allah dengan sebaik mungkin, dengan seboleh mungkin. Paling tidak dalam kita, contoh dalam pertanian, bila kita ternak kambing, paling tidak kena sampai 40 ekor, boleh keluar zakat. Begitulah milik harta. Sebab tu kalau tengok dibandingkan dengan para sahabat Nabi, bahawa walaupun Nabi ni, kalau kita baca sejarah Nabi bukan orang miskin, Nabi orang kaya, tapi mengambil jalan sederhana dalam kehidupan baginda. Tetapi mereka yang berada di lingkungan bersama dengan Nabi SAW ialah sahabat-sahabat yang hebat, yang memiliki kekayaan, kemewahan. Kalau kita baca kisah Abu Hurairah sini pun, maka ketika awal Islam, ketika dia bersama dengan yang duduk di tepi Masjid Madinah, yang kata gang sofa ni, maka memang nampak dia susah. Tapi tengok selepas itu dia menjadi orang yang hebat dan kaya. Kita baca Abdurrahman Auf, kita baca Sayyidina Osman, baca Abu Bakar dan semua sahabat-sahabat yang berada di lingkungan baginda Nabi SAW, orang yang memang Allah Ta'ala kurniakan kaya. Kenapa tuan? Kerana dia memiliki akhirat. Bila Allah Ta'ala kurniakan akhirat, maka dunia akan dimiliki. Jadi kalau dibanding kita hari ini tuan, cuba tengok bagaimana. Sebab itulah Al-Mutawalli Sya'rawi menjelaskan, paling basic yang terenung dalam kita mencari dunia, jangan sampai dunia mengepung diri kita. Dunia sehingga menyebabkan terhalang kita untuk melakukan segala bentuk kebajikan, kebaikan yang boleh membawa kita kepada akhirat. Sebab itu sebagai banding yang mudah lah. Katalah saya ada 100 barang, 100 beg lah. Bila saya memiliki 100 beg tuan, tentu tangan yang Allah kurnia, saya tak mampu nak bawa. Kemudian saya akan panggil lah, siapa main tolong angkat beg ustaz ni, bawa ke kereta contoh, hantar rumah ustaz. Maknanya dalam hidup kita tuan, bila Allah kurniakan kita ada kelebihan, di saat yang sama kita kena ada satu sikap memanggil ataupun bersama dengan orang lain. Lepas tu diperintahkan antara perkara yang mengenai zakat. Bila orang tu tolong bawa beg kita, barang kita hantar ke kereta, hantar ke rumah, jadi hak kita juga, cuma tolong bawa. Begitulah bandingan kehidupan alam dunia ni. Kalau kita memiliki, Allah titipkan harta, Allah titipkan sesuatu ilmu dan berbagai bentuk kelebihan yang ada, maka kita tolong, minta orang lain tolong bantu bawa. Bila orang tolong bawa, sebenarnya untuk kita akhirat. Apa yang kita infakkan, yang kita belanjakan, sebenarnya memberi bantuan kepada kita. Bila tuan? Untuk di sana. Dia akan jadi hak milik kita. Sebab itu tuan sekalian, bila kita mencari hakikat hidup di alam dunia ni sebagai kehidupan sementara, maka kadang-kadang kita nampak bagaimana manusia meletakkan nilai. Bila sebut nilai, yang kita cari, sebenarnya yang kita cari dia akan kita tinggalkan. Cuma bagaimana kita nak bawa bersama. Kalau boleh jangan ditinggalkan, tapi dapat manfaat selepas kita kembali menghadap Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Perkara yang kedua, Al-Mutawalli Sya'rawi menjelaskan nikmat atau rezeki yang paling tinggi nilainya. Maksudnya yang paling mahal apa tuan? Dalam hidup ni, benda yang paling mahal dan paling tinggi ialah kesihatan kita. Berarti kalau kita tak memiliki kesihatan yang baik, bila kita sakit, walaupun kita kaya, kita senang, tak ada manfaatnya.
Saya baru ni seorang kawan, dia cerita, dia kata tak sangka macam tu sekali, rupanya rawatan kesihatan ni sangat mahal. Dia baru ni nak buat untuk dialisis kan, daripada leher ni 3 kali buat di satu hospital, 3 kali doktor proses tak jadi, dan akhirnya doktor suruh nak recharge lah, dia minta keluar, tapi doktor minta dia tanda tangan satu surat maka untuk lepas tanggungjawab. Tapi dia bagi tahu, dia kata kalau saya tunggu sini saya tak boleh buat apa, saya nak kena keluar juga. Akhir tuan dia pergi satu hospital swasta, dan bila terangkan pengalaman dia 3 kali, maka untuk buat tebuk untuk dialisis dekat tengkuk ni, tukar daripada kanan kepada kiri, rupanya kos dia minta berapa tuan? 28,000. Dia kata subhanallah mahalnya, 28,000 tuan. Jadi menunjukkan kadang-kadang mungkin kita rasa nilai kesihatan ni tak ada apa-apa sangat, tapi dia sangat mahal. Atau seorang kawan pernah juga menceritakan pengalaman dia kena bisul. Setakat bisul benda lah sangat bisul kan, tapi bila kena bisul nak duduk tak boleh, sakitnya, dan akhirnya pergi ke hospital swasta nak bedah. Dan bila bawa duit masa tu 1,800, bila bayar deposit dan tanya berapa kos, bila dapat bil, ingatkan kosnya murah, tengok 3 kali tengok bil 500 ke, rupanya 5,000. Sebiji bisul 5,000 ringgit tuan. Bayangkan kalau kita ada 10 biji bisul, agak berapa duit kita habis. Dan kita jumpa ramai manusia, dan dalam lingkungan kita hari ni, kerana Allah Ta'ala tarik nikmat kesihatan, walaupun ada duit berjuta, tapi dengan mudahnya duit akan terus berlalu. Nak menunjukkan nikmat kesihatan yang kita miliki ni merupakan nikmat yang tinggi nilainya, yang kita kena jaga, yang kita kena ambil peluang kesempatan waktu sihat. Sebab masa sihat tuan kita boleh melaksanakan berbagai bentuk kebajikan kebaikan. Waktu sihat kita boleh melakukan berbagai bentuk perkara yang boleh manfaat kehidupan kita dunia maupun di akhirat. Tapi bila sakit, tak ada peluang dah. Sebab tu kalau kita tengok bagaimana orang yang sakit dengan orang sihat ni, dua benda yang sangat berbeza. Tak payah jauh-jauh tuan, kita tengok jemaah masjid kita lah. Kalau kena sakit gout, sakit lutut ke, sakit sikit juga. Hatta hari ni kalau demam tak boleh datang masjid lah. Nak menunjukkan rupanya nikmat sakit ini, walaupun satu nikmat yang boleh memberikan asbab Allah nak naikkan derajat kita atau nak ampunkan dosa kita, tapi sebenarnya di sana tuan, nikmat kesihatan, sihat badan, nikmat sedap makan sebagainya adalah pun satu nikmat yang sangat tinggi nilainya. Maka kita tengok bagaimana bila manusia mendapat nikmat, kadang-kadang tak mensyukuri apa yang kita miliki. Sebab tu Mutalawi Sya'rawi menjelaskan bahawa nikmat kesihatan ini adalah nikmat yang tinggi nilainya. Kenapa? Dengan nikmat kesihatan kita boleh memiliki dunia, dan kita boleh beramal untuk memperolehi perkara-perkara yang berhubungan kehidupan akhirat kita. Tuan sekalian, perkara yang ketiga di mana Mutalawi Sya'rawi menjelaskan bahawa sesungguhnya nikmat yang paling utama dalam menentukan nilai hidup kita ialah nikmat yang Allah kurniakan anak-anak yang soleh. Mana hidup di alam dunia ni, memang kalau orang kahwin tuan, tak ada anak malu, nak balik kampung pun tak ada. Tapi orang yang tak ada anak berusaha bersungguh-sungguh pergi rata cerut melakukan berbagai bentuk untuk memperoleh anak. Tapi kadang-kadang bila dah Allah kurniakan anak, kita tak hargai, tak menjadikan anak tu ruang yang terbaik untuk kita bentuk jiwa dan hatinya menjadi anak yang bukan anak yang baik, tapi anak yang soleh, yang solehah, yang bukan sekadar memberi manfaat ketika kita berada dunia, tapi memberi kesan kehidupan kita di akhirat. Betul sekalian, kalau adalah di kalangan kita mak ayah yang nak duduk kita, alangkah beruntungnya kerana kita memiliki satu jalan, satu pintu dari pintu syurga Allah Ta'ala. Tapi hari ini berbeza. Anak-anak kalau boleh tak nak jaga mak ayah, kena sibuk dengan nilai kehidupan harian dia. Kadang-kadang tendang mak dan ayah ni, kalau dah masa sihat okey lah, kaya lagi lah okey. Tapi kalau miskin, jadi bahan mainan, tendang jadi bola tu, tendang anak sana tak nak, sini tak nak. Nak menunjukkan bahawa kita lupa dalam hidup kita membentuk jiwa, membentuk hati, menjadikan anak-anak kita soleh merupakan suatu benda yang sangat besar nilainya, dan dia merupakan satu nikmat yang paling utama. Dan yang ketiga, yang keempat tuan, di mana Mutalawi Sya'rawi menjelaskan bahawa nikmat yang ketiga atau rezeki yang keadaan yang ketiga yang sangat sempurna, di mana Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kehidupan ini ialah suatu yang kita memperolehi redha Allah Taala. Jadi kita bincang tengok nikmat yang akhir ni, iaitu kalau tadi yang pertama yang rendah nilainya ialah harta, yang tinggi nilainya ialah
kesihatan, yang utama ialah anak yang soleh, dan yang akhir sekali Al-Muttalib Sya'rawi menjelaskan ialah nikmat yang sempurna, iaitu nikmat kita memperolehi redha Allah Ta'ala. Tuan sekalian, nak dapat redha Allah ni bukan senang. Sebab tu kalau tengok umur kita hari ni, daripada umur muda sampai umur kita sekarang ni, dah masuk 40, 50, ada masuk 60, di mana kita menyedari hakikat kehidupan kita sebagai umat Nabi Muhammad. Sebab umat-umat Nabi ni dia mengikut kadar umur Nabi dia. Kalau umat Nabi Nuh, Nabi Musa AS, Nabi Isa dan Nabi Muhammad ikut nama kadar umur mereka. Kalau umat Nabi Muhammad, Rasulullah menjelaskan antara baina sittin wa sab'in, antara 60 ke 70. Itu pun kira dah, kalau boleh memiliki kesihatan yang baik, Allah kurniakan harta yang banyak, yang senang, yang lapang, Allah kurniakan anak-anak yang soleh, dan Allah kurniakan pula kita nikmat kehidupan yang Allah kurniakan segalanya yang menyenangkan hati kita. Maka tuan, apatah lagi kalau ketiga-tiga tadi dapat pula redha Allah Ta'ala, ni antara suatu benda yang sangat menguntungkan diri kita dan menguntungkan kehidupan kita maupun dunia ataupun akhirat. Betul, kadang-kadang mungkin kita nampak benda ni benda biasa-biasa, tapi sebenarnya kalau kita tengok dalam hidup sebagai seorang insan, nak memperolehi redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah satu benda yang sangat besar dan sangat utama dan sangat hebat nilainya. Dan nilai yang paling besar pun tuan, bila hidup di alam dunia, segala yang kita dapat ni dia mendapat keberkatan. Berkatnya apa? Lepas tu para ulama membincangkan soal berkatlah khairum mamdud, kebaikan yang berganda. Dan saya nak tengok satu video dalam bahasa Arab, seorang ulama Syria menceritakan kisah bagaimana seorang penggali kubur yang dia berubah menjadi orang yang hebat, Syekh Abdul Rahman, sehingga menjadi ulama dan ramai melahirkan para ilmuwan di bawah yang dididiknya. Dan pernah satu hari tuan, ketika dia zaman muda dan usia 40 tahun, dia menjadi seorang penggali kubur. Dan ketika dalam mengurus kubur-kubur di satu tempat, dia kubur Dahdah, satu dekat dengan masjid, dia panggil Masjid Al-Barakah Damaskus di Syria. Dan saat ketika dia menguruskan kubur, tiba-tiba satu hari seorang perempuan membawa satu mayat, tapi lelaki ni datang tak ramai, perempuan datang tak ramai, hanya beberapa orang saja. Dan bila dia uruskan untuk dikebumikan jenazah tersebut, tiba-tiba Allah memperlihatkan kepada beliau suatu benda yang luar biasa. Dan saat ketika dimasukkan ke jenazah yang lahat, dan ketika itu tuan, nak tutup saja dia nampak bagaimana Allah buka keadaan jenazah yang diletakkan tadi, suatu pandangan yang sangat luas, raudatun min riyadil jannah, suatu yang sangat indah, macam taman, satu yang sangat luar biasa. Dan tiba-tiba ada dua kuda terbang terus mengambil jenazah, membawa terus. Dan ketika itu kerana terlalu kagum dan terkejut, dia pengsan. Bila pengsan, dia bangun semula, sekadar benda itu habis berlalu begitu saja. Dan sehinggalah berapa bulan berikutnya, ditemui lagi perempuan yang sama yang bawa satu jenazah lagi. Dan ketika dia nak masukkan jenazah, dia saksikan benda yang sama, pengalaman yang sama berlaku ke atas jenazah yang kedua. Dan kemudian dia kuatkan semangat dia, kuatkan diri dia, Syekh Abdul Rahman ni, sehingga dia dapat saksikan. Dan selesai saja dia mengumikan jenazah, dia mencari perempuan ni. Dia tanya, siapa kamu? Dia tanya perempuan ni, siapa puan? Perempuan yang kata, kami orang miskin, orang susah. Kami orang miskin, orang susah. Dan dalam kesusahan tuan, kubur Dahdah ni lah satu kubur, tanah perkuburan. Di sana ramai dikebumikan para aulia, para syuhada yang mati dalam perjuangan menegakkan Islam, dan juga para ulama. Dan di saat ketika dia tanya perempuan ni, dia tanya, siapakah dua jenazah yang kamu minta saya kebumikan? Maka si perempuan ni kata, inilah anakku. Dia kata anak dia. Dan ditanya, apakah amalan kelebihan? Maka perempuan ni rasa macam heran, apa yang tak kena pada jenazah anak dia. Maka si lelaki ataupun Syekh Abdul Rahman ni menceritakan, dia kata apa yang disaksikan pada pengalaman yang pertama, Allah Ta'ala perlihatkan bagaimana keadaan yang dilalui ketika nak kebumikan jenazah. Allah nampakkan taman di taman syurga. Kemudian datang malaikat macam orang berkuda yang sangat putih cantik yang mengambil jenazah terus membawa berlalu. Dan begitulah pengalaman kedua.
Dia tanya apakah amalan, apakah pekerjaan dua anak puan ini. Dia kata anak yang pertama ialah yang dikebumikan di awal dulu ialah anak yang memang Allah pilih dia menuntut ilmu dan dia belajar untuk jadi orang alim. Dan rupanya bila dia meninggal dunia dengan sebab niat belajar untuk menuntut ilmu, menyambung risalah perjuangan Nabi SAW, Allah berikan kemuliaan. Nampak bagaimana jalan ke jalan syurga Ta'ala. Dan jenazah yang kedua ialah adiknya. Yang meninggal tu abang yang pertama. Yang kedua adiknya juga merupakan orang yang sangat baik, dan dia memang belajar tak berapa pandai, tapi dia mencari rezeki. Dia yang berusaha memenafkahkan, memberi sumbangan bantuan kepada abangnya untuk menuntut ilmu. Jadi tuan-tuan, kita tengok bagaimana dalam cerita ni, cerita moden, cerita sekarang kan. Nak membayangkan satu benda bukan semua. Bila Allah Ta'ala nak terbalikkan hati kita, nak ubah hidup kita, walaupun dulu kita hidup caca marba, tak fikir soal agama, fikir soal mencari dunia, tapi bila Allah buka perkara gaib, perkara yang luar biasa, Syekh Abdul Rahman terus meletakkan cangkul, dan dia terus pergi ke Masjid Barakah, dan disitulah dia menyerah diri menuntut ilmu sehingga menjadi ulama yang hebat dan mendidik ramai di kalangan ulama-ulama lain. Nak membayangkan rupanya kalau kita nak berubah ni mudah bagi Allah Ta'ala, sebab itu kerja Allah Ta'ala. Sebab tu apa yang penting tuan, kita jangan putus asa. Bila Allah Ta'ala berikan ujian, berikan sesuatu, anggaplah ini anugerah. Bila Allah uji kita dengan kepayahan, Allah uji kita dengan sesuatu yang kita tak mampu nak menghadapi, anggaplah ini anugerah Allah Ta'ala. Kenapa di sana ada satu benda yang luar biasa yang kita mungkin tak tahu, yang kita tak faham bagaimana Allah Ta'ala membentuk jiwa kita, mendidik hati kita untuk menjadi manusia, bukan sekadar manusia biasa-biasa, tapi Allah melahirkan peribadi akhlak kita menjadi manusia yang luar biasa. Betul sekalian, kalau kita lihat bagaimana Allah Ta'ala perlihatkan hidup manusia-manusia yang sebelum ini hidupnya penuh dengan keadaan tidak baik. Kita baca kisah siapa orang yang paling benci ke Nabi. Kita baca Umar Al-Khattab. Bila sebut Umar, dia pantang dengar nama Muhammad. Dia kalau jumpa Nabi tak ada lain melainkan nak bunuh Nabi. Tapi bagaimana Allah jentik hati Umar dengan ayat Allah, dengan kesedaran dan keimanan, satu nikmat yang utama dan paling mulia. Allah redha hidup dia. Tengok tuan, Umar Al-Khattab menjadi manusia yang sangat hebat, dan dia menjadi orang yang sangat mencintai, menjadi orang yang boleh membangunkan, menjadikan Islam letakkan martabat yang paling tinggi. Bagaimana kepribadian yang ada pada Umar Al-Khattab. Kita jangan pandang cerita latar belakang kehidupan sebelum Islam dia. Kita tengok bagaimana kebaikan yang ada. Begitu kita lah hidup lingkungan kita. Kadang-kadang kita suka ungkit balik, orang ni latar belakang tak boleh pakai ni. Pada tak nampak bagaimana kebaikan, perubahan yang ada di kita. Kita cerita tentang buruk dia, tentang akhlak pribadi yang tak nampak, yang sepatutnya kita kena tolong sembunyikan. Tapi bila sifat kita, wa iza tasabat ummati saqatat min anillah, bila kita keadaan biasa dalam umpat, mengata, keji, menghina, memfitnah mereka, membuka aib orang lain, tuan, sebenarnya inilah di antara sebab Allah cabut rahmat, Allah cabut keberkatan, Allah cabut kehebatan. Kita terdinding, terhadang dari segala benda yang baik, dan akhirnya tak nampak nilai-nilai hidup yang dapat memberikan kemanfaatan kehidupan akhirat kita. Nampak dunia je, nampak nilai yang ada, nampak benda je, kita lupa tentang bagaimana nikmat yang akan kita peroleh di akhirat nanti. Sebab itu tuan, kita baca juga kisah siapa? Kisah Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad yang merupakan seorang yang Allah Ta'ala takdirkan banyak versi lah. Kita baca kisah Rabitul Adawiyah pun banyak versi. Kalau kita baca Fudail bin Iyad umpamanya seorang yang dulunya dia merupakan perompak jalanan, yang sehingga kalau orang lalu ke kawasan dia, orang takut dengan nama hebat, nama perompak. Tapi bagaimana bila Allah jentik hatinya, Allah ubah dirinya, Allah berikan taufik dan hidayah, Allah Ta'ala ubah jiwanya, dan Allah manfaatkan, Allah berkat, dan Allah berikan suatu yang luar biasa hidupnya. Fudail bin Iyad tuan, dia berubah menjadi orang yang hebat sehingga terbangun diri menjadi ulama. Dan setiap perkataan ungkapan bila kita baca kisah-kisah berkaitan dengan pendidikan hati dan jiwa, maka kita tengok sandaran ataupun ungkapan ucapan Fudail bin Iyad menjadi sandaran, menjadi satu benda yang membentuk jiwa dan hati manusia. Di antara pesanan Fudail bin Iyad, sampai sikitlah begini, di mana Fudail bin Iyad mengatakan antara perkara basic dalam kita bentuk jiwa dan hati kita untuk jadi orang baik ni, di mana manfaatlah usia yang Allah kurnia kepada kita untuk akhirat. Maksudnya pun tuan, dalam kita ada usia berbaki, Fudail bin Iyad meletakkan supaya kita manfaatkan usia kita untuk apa tuan? Dengan kita kurangkan untuk akhirat, dengan kita kurangkan berhias-hias
untuk mencari keduniaan. Yang ada ni manfaatkan seboleh mungkin. Jadikanlah benda yang kita miliki yang ni, dan jangan kita menjadikan ruang umur yang berbaki ni dengan kesibukan kita sehingga lupa tentang soal kehidupan akhirat. Yang kedua, fadilah yang katakan bahawa kalau hidup di dalam Tuhan, kita bersahabatlah dengan orang yang bila kita berada dengan mereka akan mendekatkan hati kita dengan Allah Ta'ala, menjadikan kita orang sabar, menjadikan kita orang syukur, menjadikan orang kita sentiasa berusaha untuk memperoleh husnul khatimah dengan ridha Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Bila kita berada dalam suasana kita berkawan, mana kalau tengok muka kawan tu ingat akhirat, ingat mati, bagus. Tapi kalau tengok muka dia ingat karaoke, ingat benda tak betul, ingat benda lalai, melarak, ni mengkarak kita. Kita tinggalkan. Mana Fudayl memberikan satu pesanan yang boleh menyebabkan untuk tingkatkan amal kita dengan apa tuan? Bukan sekadar kita bukan suruh tinggalkan dunia, tapi mengurangkan untuk berhias dengan dunia. Kita kadang-kadang tuan berjam-jam kita duduk dengan handphone, berjam-jam kita duduk basuh kereta, berjam-jam kita duduk tengok benda-benda yang tak mendatangkan manfaat ke depan kita. Kita kurangkan, mana pergi kepada benda yang boleh memberi manfaat. Contohnya kalau dulu kita sibuk dengan handphone, tengok gambar-gambar, tengok cerita-cerita, movie-movie yang tak betul, yang tak bagus, tukar tengok Quran. Hari ni tuan tak boleh baca. Kita boleh belajar, ataupun mungkin dengan kita tengok perkara yang boleh memberikan manfaat. Ambil benda yang sama tapi tukar dengan penggunaan yang boleh memberikan manfaat, yang boleh memberikan jalan untuk kita mendapat sesuatu yang boleh mendapat keredaan Allah Subhanahu Taala. Dan yang akhir sekali, Fudayl bin Iyad mengatakan dalam hidup kita tuan, pastikan berhentilah daripada melakukan segala bentuk perkara-perkara yang boleh mendatangkan kerosakan nilai dan memutuskan silaturahim di antara kita. Maksudnya dalam apa keadaan sekalipun, jagalah perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita tergelincir pada landasan yang betul. Kita doa, Allahumma dinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Ini doa kita. Kalau mungkin kita tak layak nak duduk bersama para nabi, tapi mungkin ada nilai-nilai peribadi golongan siddiqin. Tapi kalau tak layak golongan siddiqin, macam sana Abu Bakar Siddiq, mungkin kita ada golongan syuhada yang berjuang demi untuk agama. Kalaupun tak layak tuan, ada yang last sekali, minas solihin, amal kebaikan kita menjadikan kita termasuk golongan yang mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Sebab itulah sekalian, kadang-kadang kita dengar ceramah bagus. Saya kadang-kadang suka juga bila kawan-kawan hantar video-video berkaitan dengan ceramah-ceramah ustaz-ustaz ni, klik yang menarik. Contoh baru ni saya dengar satu ceramah dalam grup dihantar tentang cerita kisah seorang bapa. Ceramah yang disampaikan oleh yang bahagia Ustaz Samsuri Haji Ahmad, kan? Bila Ustaz Samsuri menceritakan kisah pengalaman seorang ayah yang nak meninggal dunia. Bila ayah meninggal dunia, sebelum ni ayah ni orang kaya pesan kat anak-anak dia. Dia kata nanti bila ayah dah meninggal dunia, tolong bagi tahu pada orang yang menguruskan jenazah ayah, yang ni tolong pakaikan stocking ke kaki ayah sebelum dikebumikan. Jadi bila ayah meninggal dunia tuan-tuan, ayah pesan stocking letak kat mana, semua tempat bagi tahu dah. Jadi bila ayah meninggal dunia, anak-anak nak laksanakan pesanan wasiat ayah ni, iaitu memakaikan stocking di kaki ayah. Bila dimandikan, selepas dibersihkan untuk dikapankan, anak bawa stocking. Bukan stocking baru, stocking buruk tuan, stocking dah koyak dah. Ayah simpan khas, suruh anak bagi pada pemandi jenazah. Pemandi jenazah tu imam kata, aku tak pernah mandi, aku tak pernah dalam 30 tahun aku ngurus jenazah, aku tak pernah memakaikan stocking di kaki mayat ni. Ini mana boleh. Dan anak kata, ini ayah pesan. Dia kata ni stocking buruk lagi tak nak pakai. Kalau stocking baru, kalau stocking buruk tuan kita buang, orang tak peduli pun, tak nak. Tapi bila berlakunya krisis dan tak puas hati, akhirnya ada pandangan panggil peguam bacakan apa sebenarnya yang tersirat di sebalik wasiat yang diberikan oleh ayahandanya, orang kaya yang meninggalkan harta yang banyak, meninggalkan anak-anak yang baik, anak yang berakhlak. Kemudian bila dibacakan di antara ungkapan, wahai anakku, mungkin saat ketika kamu sedang menguruskan jenazah ayah, kamu berselisih faham dengan orang yang mengurus, imam yang menguruskan jenazah ayah, tentang untuk memakaikan stocking di kaki. Hakikat sebenarnya bukan stocking itu. Sebenarnya kalaulah stocking yang buruk, yang tak ada erti dan nilai, tak boleh dipakaikan ke kaki ayah, apatah lagi harta kekayaan yang kamu miliki. Ingatlah, ambillah peluang kesempatan supaya dengan nikmat yang kamu kurniakan, yang Allah kurniakan, jadikan perkara yang boleh manfaat untuk umat akhirat. Apa tuan? Ayah nak ajar, nak bagi tahu.
Maksudnya dalam hidup kita ni ada benda, tuan nampak benda tu tak bernilai, tapi bagaimana kita manfaatkan benda yang bernilai dalam hidup dunia tapi boleh memberikan kemanfaatan akhirat. Jadi kalau kita renung dalam hidup kita banyak perkara-perkara lah. Mungkin kita perasan, tak perasan hidup yang kita Allah kurniakan macam-macam dengan ilmu. Mungkin kita seorang yang pencen daripada dunia pendidikan, kita pakar fizik, pakar kimia, kita guru cemerlang hebat. Cuma sebab kita pencen duduk saja. Kita ambil ruang, membentuk ruang mana-mana pelajar secara online, kita buka satu ruang, kita gunakan kesempatan media ada untuk apa? Kita membimbing, memberi manfaat dengan ilmu yang kita ada. Mungkin kita pakar dalam bidang pertukangan dan keraftangan sebagainya, mungkin kita boleh buat suatu bentuk. Ataupun mungkin kita dalam bidang agama, bukan maksudnya bila sebut ilmu tuan, kita kena ubah diri kita. Di mana tingkat tahap manusia kun aliman au muta'aliman. Kalau kita tak boleh menjadi pendidik, pembimbing, pengajar, kita jadi orang belajar, mencari ilmu. Kalau tak boleh juga, mustami'an pun jadilah. Jadi orang mendengar, suka dengar. Tapi jangan dengar saja tak pakai. Dan jangan jadi fala takuna rabi'an. Nak mengajar tak boleh, belajar tak apa nak dengar, mendengar tak nak, tapi jadi orang yang sangat songeh lah. Semua orang tak kena. Ini menjadikan diri kita sampai nak jadikan orang nak dapat Allah Ta'ala. Kadang-kadang tuan, inilah antara punca menjadikan kita memutuskan silaturahim, dan akhirnya kita menyebabkan kita tergelincir dan nilai-nilai yang dikatakan bahawa bila manusia tergelincir pada perkara maksiat, maka kita kena ambil lah satu keazaman, satu perubahan, buat audit kembali. Dalam usia kita semakin meningkat, aku ni lama dah dengan keadaan-keadaan yang tidak memberikan manfaat, kita audit balik, check balik, check and balance diri kita. Bagaimana diri kita dengan hidup kita, bagaimana diri kita dengan kematian kita, bagaimana diri kita dengan lingkungan kita. Sebab tu kalau kita dapat menyerahi hakikat bahawa hidup di alam dunia, di mana Fudail bin Iyad mengatakan manfaatlah. Usia yang berbaki untuk apa tuan? Untuk kita menuju kepada kehidupan akhirat. Sebab perjalanan akhirat ni tak lama dah. Cuma tunggu masa je. Saya baru ni bila tengok, tak sempat, saya berada di luar, di Kelang, bila seorang sahabat, Ustaz Jaiz, ketika kami mula menubuhkan ataupun buat rumah anak yatim Permata Camar dulu, dan kita sewa rumah. Kita sewa rumah kembar, rumah semidi, dan kita ambil sebelah kanan, sebelah kiri, dan kosong tengah kita jadikan tapak padang. Dan kita buang pagar tu, Ustaz Jahid duduk sini dan ambil anak yatim lelaki. Di situ bermula tuan pengorbanan dia. Sampailah hari ni Allah Ta'ala pilih dia jaga anak yatim sampai akhir hayatnya. Tengok betapa istimewa tuan, Allah Ta'ala pilih manusia yang hatinya baik. Tengok cara meninggal dunia mudah aja. Pengurusan jenazah mudah. Nak menunjukkan kita tuan apa kebaikan yang kita ada. Saya tengok pengalaman sikit lah nak kongsi tuan. Bila kami uruskan rumah anak yatim Permata Camar, dan alhamdulillah sekarang dah ada kompleks siap. Jadi masa tu anak-anak perempuan tak ada tempat. Jadi kebetulan waktu saya jadi Kadi Kuantan, waktu jadi Kadi Kuantan tuan-tuan, kebetulan ada seorang hamba Allah nama Haji Mat. Haji Mat ni isterinya Haja Cik Om. Dan dia menghadiahkan ataupun jumpa kat pejabat, dia kata, Tuan Kadi, saya nak serah rumah saya pada Tuan Kadi. Tuan Kadi buatlah apa-apa wakaf, nak buat tahfiz ke, nak buat tempat pendidikan ke, nak buat apa, buatlah. Yang penting bila saya mati nanti, anak-anak saya tak ada tuntut, dan itu hak saya, dan ini saya serahkan. Tuan-tuan, kemudian dia pindah duduk rumah anak dia. Kami pun bincang sehingga wujudkan rumah anak yatim Permata Insyirah. Dulu kita buat Permata Camar, kita tukar nama Permata Insyirah. Permata Insyirah ni anak-anak perempuan. Jadi abang duduk sana, adik duduk sana, kita ambil kakak dia duduk. Dan saya satu pengalaman tuan, mula-mula kita cari, kita mula dapat lima orang. Salah seorang ni kita pergi satu tempat, kita pergi rumah ni, tengok keadaan rumahnya waktu tu hujan. Saya pergi dengan isteri saya waktu hujan. Kemudian rumah tu tuan hanya dialaskan ataupun beratapkan. Yang bocor tu bahagian bawahnya atap dengan apa tuan? Canvas iklan atau canvas poster untuk mengelakkan hujan. Bila kami masuk, kebetulan hari tu hujan lebat. Subhanallah tuan, dalam rumah tu basah. Saya tanya, puan macam ni ke? Macam ni lah Ustaz, kami anak beranak dalam keadaan hujan. Bila suami tak ada, dia ada 4 orang anak tuan, dan kita pujuk anak perempuan dia yang nombor 2, yang anak lelaki kita ambil juga. Dan kemudian kita bawa ke mana tuan? Bawa ke Permata Insyirah. Di sana waktu mula buka, kita ambil bekas pelajar UIA jadi pembantu. Jadi kakak tu yang jaga tu ambil buat air Milo ais. Dia sampai hari tu buat Milo ais, kemudian bagi anaknya minum.
Kemudian dia tengok bau sedut sikit, dia menangis. Kakak tanya kenapa menangis. Dia kata teringat adik. Tuan-tuan, kenapa teringat adik? Dia kata adik tak minum, tak dapat minum macam ni. Maksudnya kita mungkin anak-anak kita tuan minum sikit punya mewah, macam-macam boleh minum. Tapi ada di celah-celah kita anak yang susah minum ais pun tak dapat. Nak membayangkan hari ni alhamdulillah dengan majlis agama kita bantu ibu pada ni dah dapat tempat yang selesa dan ada bantuan perniagaan. Nak membayangkan bila kita tengok orang yang susah tuan, mungkin sekalian mereka yang hati baik, dia tak akan minta-minta. Dia tak akan minta tolong, mengadu sana merayu sana, tapi kalau orang yang baik tuan, dia akan berusaha dan dia reda dengan apa yang Allah uji. Tetapi kadang-kadang kita sebagai seorang muslim, seorang mukmin, seorang jiran, seorang orang yang Islam, apatah lagi kalau dia adik-beradik saudara mara kita, kalau tidak ada satu perasaan nak bantu, nak tolong orang susah ni, agak-agak siapa kita kat dunia tuan. Jangan sampai peringkat Allah templak kita, Allah hina kita, Allah tidak ambil diri kita sebagai manusia yang dapat mendapat redha Allah Taala. Sebab bila Allah templak ara'aital ladzi yukazzibu biddin fazalikal ladzi yad'ul yatim wala yakhuddu 'ala ta'am miskin. Allah jelaskan di antara perkara yang Allah tanya kita, persoalan yang perlu dijawab untuk diri kita sebagai audit diri kita, bila Allah persoalkan, mu kenal tak, mu tahu tak siapa golongan pembohong agama? Allah describe, Allah beri jawapan, iaitu mereka yang tak peduli, yang tak ambil kisah, tak ambil pot soal ahwal kebajikan ayatin. Tuan-tuan bayangkanlah kalau dia anak jiran kita, kalau dia anak adik-beradik kita, anak ponakan kita, atau bayangkan dia mungkin anak rakan sepejabat kita, yang kita hari ini hidup makin senang, makin mewah dengan duit yang kita ada, rumah kita makin besar tuan, tapi ada orang yang sangat memerlukan pertolongan, kita tak ambil kisah. Bimbang kita termasuk golongan, kita kenal keluarga mereka, kita tahu mereka. Takut tuan satu hari nanti di saat perjalanan kita, mungkin kita layak untuk masuk syurga Allah Ta'ala, tapi kerana kelalaian kita, kealpaan kita, hanya memandang nilai hidup semata-mata, lupa untuk membantu golongan yang katakan orang yang Allah sebut tadi, dua golongan, iaitu beri makan pada fakir miskin, beri kasih sayang pada anak yatim, dan dua golongan merupakan kekasih Nabi. Kita lupa, bimbang kelayakan kita, hak kita nanti akan terbatal kerana ada benda kelalaian kita, kelupaan kita kepada golongan yang sangat memerlukan pertolongan. Marilah tuan, kesempatan umur yang ada, rezeki yang kita ada, maka kalau kita mula pencen, ingat 2.5% dari pendapatan kita pastikan keluarkan terus, hantarlah, bagilah mana-mana yang berhak menerima. Kenapa? Sesungguhnya dengan apa yang kita miliki tuan, sesungguhnya apa yang ada pada kita, bila Allah Ta'ala perintahkan kita mengeluarkan zakat, sebenarnya zakat itu ialah membersihkan harta kita daripada perkara-perkara yang boleh menyucikan harta kita. Kemudian kalau kita rasa sakit jiwa kita, hati kita, amalan kita payah nak beribadah, tuan-tuan bersedekahlah. Insya Allah sedekah itu sebagai rawatan, ubatan untuk diri kita dan penyakit-penyakit zahir dan batin tubuh kita. Dan begitu juga tuan, kalau Allah Ta'ala takdir uji kita dengan ujian yang berat, maka jangan lupa, jangan putus asa, berdoalah. Kita baca kisah Nabi Yaqub umpamanya. Kita baca Nabi Yaqub tuan, berdoa minta Allah kembalikan, bertemukan Nabi Yusuf, sampai buta mata menangis berdoa. Kita baru doa sikit tak nak dah. Kita baca Nabi Idris berapa 40 tahun berdoa. Kalau tengok para nabi, para rasul berdoa, masya-Allah, kita kadang-kadang tu imam doa pun malas nak angkat kan. Bila mula panjang sangat imam, bila nak habis doa ni kita rasa daripada angkat tinggi turun bawah, dalam hati terbongot bila nak habis doa tu imam ni. Maksudnya dah lah nak angkat, nak mengaminkan doa tu imam pun kita malas tuan, apatah lagi kita nak berdoa. Sebab itulah senjata mukmin, pastikan kalau takdirkan anak-anak kita tuan, mungkin anak yang kurang cerdik, kurang baik, tapi pastikan doa kita lah mengiringi mereka. InsyaAllah Allah boleh ubah diri mereka, Allah boleh ubah hati mereka, Allah ubah hati isteri dan anak kita, Allah ubah hati seluruh manusia dengan sebab senjata yang kita ada. Gunakan kesempatan umur, kekuatan doa kita, mudah-mudahan dengan doa tuan-tuan akan membersihkan hati kita, membersihkan jiwa kita, membersihkan dosa-dosa kita dan memudahkan urusan kita, dan insyaAllah dan akan menjadikan diri kita sentiasa bertaubat kepada Allah. Jadi marilah sama-sama kesempatan umur yang ada, kita perbaiki diri kita, perbaiki lingkungan kehidupan keluarga kita, lingkungan sahabat-sahabat kita. InsyaAllah tuan, kita akan termasuk golongan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sekali itulah untuk tazkirah pagi ini. Maaf anda kata kurang menyenangkan, segala kelemahan itu daripada kelemahan diri saya, dan terima kasih atas perhatian dan jemputan. Segala yang baik Allah jua. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu likafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik
Allahumma faqihna faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina ya Allah ya Rahman Rahim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wasalin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waqina imama. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kama rabbana shairah wa jannibna sunnat rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum